seterusnya kita akan mengikuti segmen hikmah, iaitu segmen hikmah menghadapi berbagai dugaan hidup. Dan alhamdulillah pada pagi ini kita telah menjemput salah seorang tetamu undangan kita, iaitu Yang Mulia Ustaz Muhammad Yusof bin Haji Abdul Majid, iaitu pegawai tugas-tugas khas tingkat 2. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apa khabar untuk hari ini? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik, Ustaz, untuk kita terus saja membincangkan ataupun menyerahkan kepada Ustaz untuk memberikan sedikit sebanyak bagi segmen hikmah kita ini menghadapi berbagai dugaan hidup. Baik, alhamdulillah. Kita ini akan berbicara mengenai tentang dugaan hidup. Pertamanya yang perlu kita ni fahami semua adalah siapa yang memberikan ataupun mengenalkan kita ni kepada setiap dugaan ujian kehidupan tani. Yang memberikan kita ni ujian tersebut adalah Allah Subhanahu Wa Taala, yang antara namanya adalah Al-Quddus. Al-Quddus maknanya yang maha suci. Dan antara maha sucinya Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah maha sucinya Allah di dalam setiap perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya juga adalah suci perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala daripada perkara-perkara yang sia-sia, apatah lagi menzalimi hamba-hambanya. Ini yang pertama sekali yang perlu kita fahami. Allah tidak menzalimi hambanya. Di dalam sebuah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, inni haramtu zulma ala nafsi." Sesungguhnya aku telah mengharamkan ke atas diriku akan kezaliman. Dan juga aku telah mengharamkan kezaliman itu di antara kamu. Fala tadzalamu, maka janganlah kamu saling menzalimi. Jadi Allah SWT memberikan kita ini kejelasan Allah tidak menzalimi hambanya. Kepada siapa? Tidak ada satu pun. Allah SWT berfirman, wala yadhlimu rabbuka ahada, di dalam surah Kahfi yang tadi baca setiap minggu. Dan Allah SWT tidaklah menzalimi satu pun hambanya. Dan sebesar apakah yang mungkin kita fikirkan adanya kezaliman pada Allah SWT? Subhanallah, Allah Maha Suci daripada kezaliman walaupun sedikit. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah. Allah SWT itu tidaklah ia menzalimi walaupun sebesar biji zarah. Ini yang pertama sekali yang perlu kita fahami. Allah SWT tidak menzalimi hambanya. Yang kedua adalah mengenai tentang memahami kehidupan. Ia pasti ada dugaannya. Setiap orang hidup yang diciptakan oleh Allah, lahir saya ke dunia, mesti ada ujian. Dan ini Allah SWT jelaskan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, dalam surah Al-Mulk ayat kedua, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang telah menciptakan kematian dan kehidupan, dan agar ia menjadi suatu ujian kepada setiap kita ni, siapa yang terbaik amalnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita ni kan mau hidup, mesti ada ujian. Kalau tidak ada mau ujian, artinya orang mati saja. Bahkan orang yang mati di dalam alam barzah ada ujiannya, ada dugaannya. Dan itu dipanggil fitnah alam kubur. Dan itu adalah ujian yang ditanyakan oleh mungkar dan nangkir, soalan-soalan dalam alam kubur. Jadi kehidupan penuh dengan ujian-ujiannya. Kalau bukan ujian dalam bentuk kesengsaraan, kesulitan, kesusahan, kesempitan, Allah akan berikan tadi ujian dalam bentuk kesenangan. Ada? Ya, ada. Orang kaya ada ujiannya, orang miskin ada ujiannya, orang pintar ada ujiannya, orang yang memerlukan lebih banyak usaha ada ujian-ujiannya. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa lanabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian, dan kami akan pasti menguji kamu semua dengan apa? Bisyarri wal khair, dengan adanya kesusahan, kesulitan, kesempitan, dan juga khair, kesenangan. Jadi semua orang ada ada ujian-ujiannya, tetapi dalam pelbagai bentuk. Ini yang kedua yang perlu kita fahami. Yang ketiga sekarang adalah mengenai tentang bagaimana kita ni menghadapi ujian ini. Kalau ada orang menghadapi peperiksaan, kadang-kadang ada yang gagal. Gagalnya itu bukan disebabkan soalan-soalannya, bukan disebabkan ujian, tetapi gagalnya itu disebabkan bagaimana ia menyikapi ujian tersebut. Bermalas-malasan, ia membuat revision ataupun ulang kaji, maka sedemikian itulah hasilnya. Ia akan gagal. Tetapi yang perlu difikirkan adalah bagaimana kita ni menyikapi ujian itu yang menjadikan tani gagal ataupun lulus. Sama di dalam ujian dugaan kehidupan tani. Ujian kehidupan tani ini ia akan sentiasa ada.
Tetapi yang menjadi persoalan macam mana kita ni menyikapinya. What is our attitude terhadap setiap ujian ini? Yang pertama sekali adalah ujian ini ia mesti difahami, diakui bahawasanya adanya disebabkan kesilapan-kesilapan kita ni. Maka perlunya ada keinsafan. Kadang-kadang ujian kita ni ia bentuknya kolektif. Kadang-kadang ia berbentuk peribadi. Maksud kolektif itu macam wabak. Wabak itu adalah ujian Allah secara kolektif. Dan ada kadang-kadang gempa bumi, ada disebabkan banjir dan sebagainya. Semua ini adalah ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu adanya hasil daripada tangan-tangan manusia sendiri. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Dan sungguh terzahirnya adanya kerosakan-kerosakan di darat ataupun di bumi ini adalah disebabkan tangan-tangan manusia. Liyudhiqahum ba'dalladhi amilu, untuk memberikan balasan terhadap apa yang telah sebahagian daripada apa yang sudah mereka amalkan ataupun laksanakan. La'allahum yarji'un, agar mereka ini kembali pada Allah Subhanahu taala. Jadi indah kusung bila Allah Subhanahu taala memberikan tani musibah, sebenarnya indah kusung macam itu saja, indah sia-sia. Tetapi la'allahum yarji'un, agar bizia ini kembali pada Allah Subhanahu taala. Jadi jelas di sana adanya musibah, ujian, dugaan yang kita ni hadapi ini disebabkan tangan-tangan ulah kita ni sendiri. Betul. Dan perlu kita ni insafi. Allah SWT berfirman, ba'dalladhi amilu liyudhiqahum ba'dalladhi amilu, dan sebahagian itu ada yang kami balaskan kepada bizia disebabkan apa yang mereka kerjakan. Artinya apa di sana? Artinya indah semua Allah balas. Ada yang Allah ampunkan. Andai Allah balas setiap amalan buruk kita ni itu, nyaya kita ni. Jadi kemudian yang kedua adalah memahami setiap ujian ada hikmahnya. Setiap yang terjadi adalah disebabkan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada seorang pesakit, tadi kita ni melihat ada iklan pasal jantung. Ada orang sakit yang mendatangi doktor. Ya doktor, tuan, ini urgent, mesti kita ni laksanakan pembedahan. Maka doktor membuat pembedahan. Dibalah dadanya, ditusuk sana, ditusuk sini, diikat lagi, dijahit lagi, macam-macam kita ni lihat. Kemudian habis pembedahan, alhamdulillah selesai, maka pesakit pun mengatakan apa pada doktor? Terima kasih doktor. Bahkan ada yang membayar servis doktor tersebut kalau di dalam swasta dan sebagainya. Kenapa ia boleh reda dengan dibelah dadanya, ditusuk di sana dan kemari, kemudian diucap terima kasih? Kerana ia memahami di dalam belahan dada yang dibuat itu adanya kebaikan yang lebih besar daripada apa yang ia hadapi. Sedemikian itu macam dalam kehidupan tani. Kadang-kadang Allah tunjukkan adanya hikmah. Allah bagi tani ujian, ada hikmah. Kata ni nampak, alhamdulillah. Itu adalah kurniaan besar daripada Allah. Allah SWT berfirman, "Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Barang siapa yang diberikan hikmah oleh Allah, itu adalah kebaikan yang sangat banyak. Jadi kalau kita ni nampak, alhamdulillah, itu kurniaan besar. Andai kita ni nampak pun pasti ada kebaikannya. Kerana apa kita ni dah tahu tu? Dan kadang-kadang kita ni bersoal-soal sebab sedikitnya ilmu kita ni. Wa ma utitum minal ilm illa qalila. Tidaklah kami memberikan ilmu kepada kamu kecuali sikit saja. Tetapi kita ni yakin, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah SWT mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Kalau bahasa Brunei kita ni macam mana ni? Kamu indah tahu, jangan setahu. Allah yang Maha tahu. Betul. Jadi macam itu. Betul. Jadi ini yang tatkala kita ni ada keyakinan macam ini, inilah yang menjadikan kita ni yakin setiap dugaan ujian yang Allah SWT berikan itu adanya kebaikan-kebaikan yang pastinya Allah hendak menganiaya kita ni. Bahkan setiap ujian, dugaan yang Allah berikan itu adalah meninggikan darajat seseorang. Kalau kita ni masuk exam, kalau kita ni pas lulus exam, kita ni naik darjah. Sedemikian itu. Betul. Tetapi bezanya apa? Kalau peperiksaan punya ujian dengan ujian di dalam kehidupan, perbezaannya adalah kalau student di dalam ujian itu indah terjawab, mana boleh cakap, guru, bis kita lah seorang insan yang baik. Saya serahkanlah, wahai guru, dengan kebaikanmu untuk sila jawabkan soalan saya. Mana ada. Tetapi di dalam kehidupan tani berbeza. Allah berkehendak ke tani untuk sentiasa memberikan kebaikan. Apa ni, urusan tani itu diserahkan kepada Allah SWT dengan usaha-usaha. Maksudnya itu Ustaz, kita ni berserah dan juga tawakal ya kepada Allah, dan juga saya setuju dengan apa yang Ustaz cakapkan tadi. Setiap manusia tidak terlepas daripada ujian dan juga cabaran, tapi terlepas pada kita bagaimana untuk kita menyingkapi dugaan tersebut ya. Tapi yang pentingnya adalah untuk kita ni
ikhlas dan juga reda dan ambil positif dengan ujian-ujian yang telah pun diberikan kepada kita. Dan juga Ustaz, biasanya kalau kita ni dengarkan ujian ni bagi orang tua lah, orang tua kepada anak ataupun mereka yang berada di bawahnya, pastinya katanya ujian tu pernah ku merasa itunya. Macam mana tak kau buat, macam mana sekian-sekian. Adakah ujian tersebut boleh dikatakan sama sebetulnya ataupun kita ambil saja pedoman daripadanya dan sebenarnya ianya berbeza bagi setiap individu tersebut? Terkadang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan jawapan-jawapan di dalam ujian dan dugaan yang tani hadapi itu dengan pelbagai caranya. Terkadang ada orang mendatangi kita ni diberikan nasihat. Ada yang terkena dengan nasihat itu cun masuk ia punya puzzle-nya. Ini rupanya jawapan yang ku cari. Ada terkadang orang menyampaikan dengan nasihat, ada yang terkadang menyampaikan dengan bentuk pengalaman. Maka kadang-kadang semua ni adalah jawapan-jawapan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan pada kita ni. Dan maka disebabkan itulah kita ni dianjurkan untuk sentiasa berlapang dada dengan setiap nasihat, kebaikan-kebaikan yang datang pada kita ni. Tetapi kepada orang yang menyampaikan nasihat, jangan sampai kita ni mengatakan sama pernah ku alami. Kerana setiap orang ujiannya tu ukurannya berbeza. Satu antara sinonim kepada dugaan ujian itu adalah musibah. Dan apa makna musibah dalam bahasa Arab? Ianya kalau kita ni singkatkan ianya ujian, tetapi daripada musibah itu pun juga daripada akar kata yang sama sawab. Yang kata ni wallahu alam bisawab. Maknanya apa tu? Allah Subhanahu Wa Taala lebih mengetahui yang tepatnya apa. Maka ada yang ketepatan, makna sawab itu adalah ketepatan. Musibah itu adalah maknanya ketepatan. Ujian yang Allah berikan kepada dia itu tepat cun bagi ke dia. Ini yang saja yang ia dapat, kadar yang ia dapat terima. Allah indahkan memberikan dugaan ujian lebih daripada apa yang manusia itu mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Cun time-nya, cun ukurannya, cun sakitnya tu, cun kebaikannya tu. Semua dalam keadaan yang masuk dalam puzzle slotnya tu exactly the same. Indah Allah bagi lebih. Sesuai dengan kemampuan hamba-hambanya. Jadi bila kita ni dapat ujian itu, yang pertama sekali juga yang perlu kita ni ucapkan adabnya adalah perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan sekedarnya kepada orang yang kita didengar berita yang meninggal dan sebagainya. Sebab itulah yang diajar Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iaitu tatkala ada orang-orang yang mendapat musibah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, cepat-cepat lidahnya mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka inilah orang yang mendapat rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan petunjuknya. Masya-Allah. Jadi Ustaz, bagaimana kalau sekiranya ada yang menganggap ujian itu adalah satu beban. Jadi macam mana itu Ustaz? Bebanan di dalam ujian pasti ada, sebab namanya ujian. Ya. Kalau ada orang menerima berita kematian ataupun kematian keluarganya, dan ini adalah bahagian daripada yang sudah Allah SWT sebutkan di dalam surah Al-Baqarah, pasti kami akan menguji mereka dengan sedikitnya harta, dengan sedikitnya ada kehilangan jiwa, ada kehilangan hasil daripada tanaman-tanamannya. Allah SWT sebutkan, Nabi SAW pernah mengebumikan anaknya dan beberapa orang anaknya. Antara yang dikebumikan Nabi SAW itu adalah anaknya bernama Ibrahim. Tatkala Nabi SAW menguburkan anaknya bercucuran air mata, kata sahabat, ya Rasulullah, bukankah lebih kurang maknanya, bukankah engkau telah memberikan nasihat pada kami untuk bersabar? Apa jawaban Nabi SAW? Al-ainu tadma', bahawa sesungguhnya mata itu mengalir air matanya. Al-qalbu yahzan, dan hati ini merasa bersedih. Dan tetapi kami tidak akan pernah mengatakan sesuatu pun apa yang tidak diredai oleh Tuhan, oleh Rabb kami. Dan wa inna alaika ya Ibrahim, dan sesungguhnya padamu wahai Ibrahim la mahzunun, kami merasa bersedih hati. Jadi Nabi SAW seorang manusia macam kita ni, bukan robot. Bila ada dipanggil manusia, ada perasaan, ada emosinya. Bila ada perasaan anaknya yang ditanam itu, maknanya pasti adanya perasaan seorang manusia tu, basyariahnya tu akan timbul dengan tercurahnya air mata, dengan bersedihnya hati. Tetapi Nabi SAW menyatakan pada ujung itu, namun kami tidak akan mengatakan sesuatu pun yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bebanan memang, tetapi bebanan itu harus ditanggapi dalam ruangnya. Menangis tidak ada masalah. Ataupun
dalam kita ni menzahirkan kesedihan tadi, tidak ada masalah. Jangan berlebih-lebihan sehingga sampai pada membatasi syarak yang Allah SWT tidak izinkan. Dan juga Ustaz, kalau kita sentuh mengenai tajuk kita ni pada hari ini, menghadapi berbagai dugaan hidup. Jadi bermakna dalam kehidupan kita ni pastinya berbagai kehidupan ataupun berbagai dugaan dan telah pun kita tempuhi. Namun ada juga di antaranya dugaan itu tetap sama, tetap kita hadapi, belum ada jawapan-jawapannya. Bagaimana untuk menghadapinya, Ustaz? Alhamdulillah. Kita ni minta pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersabar. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Antara doa yang ada di dalam Al-Quran yang dianjurkan untuk tani membacanya, untuk tani kekal untuk sabar. Rabbana afrigh alaina sabra. Ya Allah, tancapkanlah di dalam hati kami ini sifat sabar, rasa sabar. Wa thabbit aqdamana, dan teguhkanlah, kokohkanlah pendirian kami, langkah-langkah kami. Wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin, dan menangkanlah kami terhadap orang-orang yang kufur. Jadi tatkala kita ni meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala akan kesabaran ini, maka perlunya kita ni melihat di sana bahawa di dalam setiap ujian-ujian kita ni itu ia punya ukuran-ukuran berbeza dan ia punya kepelbagaiannya itu macam-macam. Jadi mungkin itu yang dapat tani lihat dululah. Iya, Masya Allah. Dan pastinya walaupun berdepan dengan berbagai dugaan, kita ni haruslah berusaha untuk mencari potensi diri di saat berdepan dengan sebarang kesulitan. Jadi Ustaz tadi ada menyatakan tadi kan bagaimana untuk menghadapi berbagai dugaan hidup ini. Jadi sekiranya ada inilah yang rasanya ia berputus asa untuk menghadapi dugaan dalam kehidupannya, apapun dugaan lah ya. Jadi macam mana ia menyikapi dirinya itu yang rasanya ia sudah berputus asa menghadapi dugaan sehingga boleh mendatangkan kemudaratan pada dirinya. Okey, baik. Alhamdulillah, berbalik pada soalan tadi itu dan dicantumkan kepada kedua-duanya. Kadang-kadang orang mendapat ujian itu sama saja, sama. Macam hari itu sudah, kenapa masih ada ni? Aku sudah bersabar. Kadang-kadang kita ni balik pada yang kita diminta itu sabar. Bila Allah akan memberi sabar itu, mesti Allah berikan jalannya untuk menjadi sabar. Kalau kita ni kan minta sabar tapi tidak ada ujian, macam mana kita ni kan adanya timbul perasaan kepribadian seorang yang bersabar. Ataupun kalau kita ni minta, ya Allah jadikanlah hamba ini hamba yang sentiasa redha. Bagaimana Allah akan mengajar kita ni redha kalau kita ni tidak diberikan sesuatu yang menjadikan kita ni terlatih menjadi seorang yang redha. Jadi ini bergantung juga dengan doa seseorang itu sebenarnya, Ustaz. Boleh, maknanya, tetapi jangan tani takut, ya Allah kalau aku minta sabar ni sekarang kena bagi ujian. Pastinya semua orang kena bagi ujian. Tetapi ada orang meminta, ada yang tidak minta untuk sabar dalam ujian. Jangan sampai kita ni diberikan ujian, kita ni tidak mampu sabar. Saat itu kita ni minta kerana itulah yang menjadi, kalau kita ni kata prevention is better than cure. Maknanya inilah kawalan-kawalan yang sudah kita dibina sebelum datangnya suatu musibah. Ini orang Melayu kita ni lagi sediakan payung sebelum hujan. Maknanya Allah akan latih kita ni itu, Allah sudah sediakan tadi itu. Engkau sudah siap untuk this level diberikan. Meningkat lagi. Itu menunjukkan sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun tatkala ada orang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga ia merasa berputus asa, tidak ada lagi harapan dan sebagainya, maka demi Allah ini akan memberikan sesuatu yang lebih daripada yang tadi mampu. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas dirinya mereka sendiri, yang telah menzalimi diri mereka sendiri, janganlah kamu sampai pernah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang memberikan tadi bisikan-bisikan agar kita ni berputus asa? Syaitan saja. Syaitan yang membisikkan kita ni, nah engkau sudah membuat macam mana ni, dapat lagi. Sehingga syaitan menjadikan kita ni mempersoalkan Allah Subhanahu Wa Taala. Wala'idzubillah. Ya Allah, kenapa aku kena macam mana ni? Sedangkan aku banyak solat tahajud, aku sentiasa sembahyang duha, aku banyak bersedekah, jiranku subhanallah sedikit sesen pun dah keluar karet yang akan memberikan sedekah. Kenapa aku ya Allah? Jangan sampai kita ni macam ni. Kerana inilah bisikan-bisikan yang syaitan mahu kita ni ucapkan. Ini adalah bisikan yang sangat-sangat yang maknanya merosakkan kita ni. Kerana ia boleh menjadikan kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang dia bersyukur.
Baik Ustaz, mungkin saya ada sedikit pengungsian kepada Ustaz dan juga mungkin dapat Ustaz terangkanlah lebih lanjut agar ianya lebih kita ni sama-sama menghadami akan perkara tersebut. Sebagai contoh ada saya pernah mengenali katanya seringkali berdoa kepada Allah, ini pengungsian katanya, seringkali berdoa kepada Allah untuk memohon rezeki yang berlimpah ruah. Namun rupanya beliau terlupa. Setiap kali beliau meminta tersebut, Allah telah memberikan ia satu pekerjaan yang sering kali datang kepada ngalih kuihnya, macam-macam kerja kubutaninya. Ada lagi pelanggan-pelanggan itu datangnya. Tapi rupanya bila ku berfikir sejenaknya, rupanya atutah sebenarnya rezeki yang hadir kepada diriku ni dengan Allah memberikan pekerjaan. Dengan adanya pengorbanan, insya-Allah ujian itu alhamdulillah sekarang ni aku tempuhi ujiannya. Baik. Alhamdulillah. Kenapa kadang-kadang kita ni terasa terbeban dalam kehidupan? Kadang-kadang disebabkan kurangnya kita ni bersyukur. Apa impaknya kurang bersyukur? Impaknya tatkala Allah beri sampai derasnya nikmat yang Allah beri kepada kita ni setiap saat itu, kita ni dah terasa satu nikmat rupanya. Muammar, kita ni dapat bercerita ni nikmat Allah. Betul. Tatkala kita ni dapat melihat sesama kita ni nikmat Allah, dapat duduk di sini nikmat Allah. Tatkala kita ni dapat sujud, nikmat Allah SWT. Betul. Rupa-rupanya orang yang menghadapi ujian ni, dia dapat tenang sebab ia dapat merasakan nikmat yang ia rasakan masa itu adalah nikmat. Tatkala kita ni adalah orang yang sentiasa merasakan apapun yang kita ni miliki saat ini adalah nikmat Allah. Melihat, mendengar, berbicara, dapat duduk dalam keadaan yang tenang, ada keluarga sebagainya. Itu adalah nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Bila Allah berikan nikmat, la azidannakum. Allah akan tambahkan tatkala kita ni bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki Allah Subhanahu Wa Taala indah sentiasa dalam bentuk kewangan. Yang sentiasa kita ni fikirkan kewanganlah yang menjadikan kita ni bahagia. Tetapi nikmat dapat bersama dengan keluarga, dapat ada kebersamaan dengan ayah dan ibu, adanya dengan adik-beradik. Semua itu adalah nikmat Allah yang kita ni hargai tatkala mereka ada. Betul. Tatkala mereka tidak ada, itu kita ni kunjaran. Rupa-rupanya nikmat dapat bersama dalam bis dia. Ahli keluarga kita ni yang kemarin berbincang-bincang, bercerita, bersenda gurau, sekarang dah ada lagi. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, lupa mensyukuri nikmat dapat bersama, bercakap-cakap dan ke dia. Betul. Ya Allah, kematian tadi tidak tahu bila. Tatkala kita ni ada kesempatan untuk berbuat baik, buat baiklah. Kalau ada kesempatan untuk berbicara, berbicara sajalah yang baik-baik. Kerana kita ni tidak tahu perkataan terakhir kita ni yang menyakitkan hati seseorang itu, ia mati dalam keadaan itulah kenangan-kenangan yang ia pernah sebutkan, yang ia tinggalkan itu maknanya si fulan dia pernah mengatakan aku macam ni, sekarang ia sudah tidak ada. Kalau ia kata perkataan-perkataan yang baik, itulah diingatnya. Kalau ia menyebutkan sesuatu yang menyakitkan hati, mungkin itulah yang dikenang-kenang orang. Betul. Betul. Dan juga berkesempatan juga Intan telah pun kita dengarkan bersama dengan narasumber kita ni Ustaz Muhammad Yusof bin Haji Abdul Majid. Sedikit kesimpulannya dalam dugaan ini penting juga untuk kita ni ketahui apa itu nikmat, apa dia ujian, setakat mana ujian kita ni, dan juga sesama kita ni cara untuk kita ni menasihati ya. Iya. Dan Ustaz selain daripada tadi kita haruslah reda dalam kita ni menghadapi dugaan hidup kita ni, lagi mungkin boleh Ustaz jelaskan sedikit ya antara bagaimana cara untuk kita menghadapi dugaan hidup selain daripada ar-rida, mungkin ada lagi yang dapat Ustaz kongsikan bersama penonton kita. Baik, alhamdulillah. Kalau kita ni masuk ke dalam dapur, di dapur itu ada orang bagus makan pisang, anak-anak makan pisang. Lepas tu diumbannya saja, tidak dibuangnya ke sampah di lantai ampai-ampai pisang tersebut. Tadi masuk ke dapur. Masuk ke dapur tergelincir disebabkan pisang tersebut. Bok melabuk di lantai ampai-ampai saya. Apa yang perlu buat? Kalau aku tidak reda, aku terabah sini ini disebabkan pisang ini, aku tidak reda. Macam mana kan dah reda, sudah terabah. Jadi iya. Ataupun tatkala ia sakit gigi, akan ke klinik gigi kan? Ke klinik gigi, ke dentist, ke dental klinik, kemudian sampai close. Aku tidak reda. Macam mana tidak reda, sudah tutup. Iya. Jadi kadang-kadang kita ni berpusing-pusing di tempat yang kita ni tidak reda tu dan tidak dapat progres ke tempat yang selebihnya. Iya. Jadi tatkala kita ni sudah terabah tu, yang perlu kita ni laksanakan adalah berdiri kembali. Apa maknanya take in lah, maknanya swallow saja lah. Hanya orang putih swallow saja. Yeah. Talan saja. Dah sudah terjadi macam itulah hal keadaannya. Tidak akan
Kalau orang yang tidak ada rezeki, maknanya aku tidak ada rezeki, marah-marah, sedih-sedih. Tapi anda mencari usaha untuk mendapatkan, anda akan memberikan kata ni impak ke mana untuk progres seterusnya. Jadi bila kita ni mendapatkan ujian itu, antara perkara yang perlu kita ni sikapi lagi tentang ujian adalah kata ni redha dan keadaan sedemikian. Kemudian kita ni perlahan-perlahan untuk berganjak ke tempat yang lebih tinggi lagi. Makna lebih tinggi itu apa? Mencari tempat setelah ku mendapat ujian ini, apa yang perlu ku laksanakan. Kalau orang terabah tadi disebabkan pisang, inda redha, tidak akan sampai tadi sana tu. Tetapi tatkala ia berdiri kembali, membuang pisang tersebut ke tempat yang ia hendakkan terabah buat kali kedua, ataupun menjadikan orang lain untuk terabah kali kedua. Artinya apa lagi sana? Ringkasnya, bila kita ni dapat ujian, kita ni hadapi, kita ni lulus, kongsikan. Masya Allah ya. Dan contoh yang telah pun Ustaz kongsikan cukup simple tapi bermakna Padat, sebetulnya, memberi kesan sebetulnya. Betul. Ya, untuk kita ni kalau kita ni menghadapi dugaan hidup, kita reda saja dan kita cuba untuk bangkit semula ya. Jangan kita ni nyurang reda dah apa, aku cuma ni sajalah. Jadi berusahalah juga. Berusaha. Jadi di kesempatan ini Ustaz, kami berikan kepada Ustaz untuk sedikit kesimpulan dalam segmen hikmah kita ini menghadapi berbagai dugaan hidup. Alhamdulillah. Jadi seperti mana yang sudah kita ni sebutkan tadi, bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita ni ada sebab-sebabnya. Dan antara yang Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan kepada kita ni tentang kehidupan ini adalah kehidupan ini penuh dengan ujiannya. Terkadang ujian datang dalam bentuk kesenangan, terkadang diberikan ujian itu dalam bentuk kesempitan. Namun sekali lagi yang tadi sebutkan di sini, yang penting itu adalah bagaimana kita ni menyikapi ujian-ujian itu, sama ada dalam keadaan yang kuat, redha dan sebagainya, ataupun kita ni marah-marah dan akan terus terpuruk di dalam kesempitan yang kita ni hadapi. Maka yang Allah Subhanahu kehendaki adalah kita ni menyerahkan urusan tadi pada Allah Subhanahu Taala, dalam masa yang sama adalah kita ni berusaha untuk lebih baik lagi. Kerana tidak ada yang memberikan khabar gembira bagi orang yang diberikan kesabaran, diberikan ujian kemudian ia sabar, melainkan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa basyiris sabirin, berikanlah khabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Yakinilah, imanilah bahawa sesungguhnya setiap ujian yang Allah berikan pada kita ni ada hikmahnya di sana. Kalau belum kita ni rasakan sekarang, yakinlah akan Allah berikan setiap ujian itu dengan hikmahnya. Adanya kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala yang belum kita ni ketahui. Wallahu a'lam. Masya Allah, itu dia yang kita ikuti bersama dalam segmen hikmah menghadapi berbagai dugaan hidup. Dan ujian yang datang bukanlah semata-mata untuk memberatkan beban seseorang, tetapi ia datang sebagai satu peluang untuk menguji diri seseorang itu. Sekiranya seseorang berjaya dalam sebuah ujian, maka Allah akan mengangkat darjat atau martabatnya ke peringkat yang lebih tinggi di sisinya. Ujian ini bermakna Allah sedang melihat tahap kesabaran kita sebagai hamba-Nya. Masya Allah. Baik, alhamdulillah kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita ni, iaitu Yang Mulia Ustaz Muhammad Yusof bin Haji Abdul Majid, Pegawai Tugas-Tugas Khas Tingkat 2, kerana berkesudian Ustaz berkongsi sedikit segmen hikmah menghadapi berbagai dugaan hidup. Semoga penonton kita ni berkesempatan mengetahui Ustaz dan juga dapat memikirkan bersama-sama ya mengenai dugaan hidup kita ini. Terima kasih sekali Ustaz dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.